Hello, pengiram sakswa dingin ada aldi. Ang apa nu? Ang macam apa dong? Dingin ada aldi ya. Macam? I love tak kumaya tak kumaliko aldi. Nasi mie tak kumaliko niat tu yang dah nanti bio dong ah. Yang waget ni pemama, mereka mengapa? Tiba ini wo I love tak kumaya mesti ada dong ah. Niat pula siang biar perang ko ya biar perang nak pernah mah. Bisa non fishing competition orang takkan mandi pun masang pun jangan macam ni jadi teater atau orang tak naya. Naya dia perang ya, cina noa. Ya, anda kelas lada neng sinari mo. Ya, I love tak koma bawa kau ini yang ni ah. Kamu kawai mana? Wek kita ramaran dah sehat harinya. Bisa non fishing competition orang takkan. Macam mana nak kode? Ya, alat tak kau mahu buat sinari bahasa? Anak yang mana? Sinari deh, selain ya, ada lama mengapa? Macam apa mandian selas pun tak macam? Mandi selain ini kau mahu macam sinari TikTok main ya? Ding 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 ding. Ya, ni pun nak leh. Cikgu isi kat mana? Tiks tiks tiks. Ah, ni buat tak place kerak jang jang tak place lah. Yap. Yo, wah. Tak lah, tak mengahai muka sendiri yang sempat tingjok nanti buat anda langai ngah. Ini nang agak sup le video kau ingah. Macam, ulah sana kau nak pandai? Oh, sini sana kau. Ya, macam mana kat nama kau ni? Ulta sana kau ni kau ni, hey, macam mana dua orang pelak kau ni? Macam mana buruk hati lah? Ya, hai, pakai kau jenis ni kan kaca cina ni mana? Mereka ilap mande, ilap tak kau mana sana? Ayo, kau sini tu mati. Ya, kau ni benda kelas lah. Let's go, Remo. Hello. Angcius sini tetap kurang. Baby. Hah? Yuh, cuma apa kena katakan neng? Yap kon. Orang macam. Ada, mahu video ni pun foto orang mana? Cita orang macam, macam katakan dikeh.